Anda kenal Hadi Mirza? Hadi Mirza. Saya difahamkan dia begitu popular di Singapura ni. Tapi saya tunggu masa dia dipromosikan di Malaysia lah. Kerana mungkin di Malaysia yang kenal Taufik yang lebih senior sebelum tu. Tapi insya-Allah saya harapkan dia dapat dipopularkan di Malaysia dan Indonesia juga insya-Allah. Saya harap Hadi akan menarik perhatian anda. Saya nak check out. Di luar tu memang sudah Hadi. Ya, Jadi jangan ke mana? Bersama kita di Pop Agenda. Sekarang beberapa orang penerbit telah mengatakan kepada saya bahawa seorang artis itu haruslah ada bakat dan kedua haruslah ada minat yang mendalam, passion. Dan kepada artis pula untuk menentukan kejayaan mereka, mereka harus ada peluang. Di Pop Agenda, kami memberikan ruang dan peluang. Malam ini, dua artis Singapura, Syed Azmir dan juga Norfa, akan menunjukkan belang mereka di atas pentas. Dan harapan saya, penerbit-penerbit di depan akan memberikan peluang pada mereka seterusnya. Berikan tepukan Singapura kepada Adri, Anang, dan teman kita semua, Hanim Muhammad Saleh. Tapi sebelum itu, saya akan perkenalkan, anda akan dihiburkan oleh seorang yang melonjak-lonjak namanya. Sekarang makin bubar-bubar, gagah-gagah. Beliau dikenali sebagai Singapore Idol, tapi beliau juga dikenali sebagai idola Asia, Hadi Mirza. Apa kabar semua? Terimalah lagu single pertama saya, Angkasa. Cukuplah sudah kata-kata janji manismu. Siapa saja terpedaya dengan bibirmu. Berkali kau menangis merayu nadaku, lalu menghilang sebaik saja. Lalu air mata jatuh akhirnya, dengan tak sengaja kau membuatku terumbang-ambing di angkasa. Hancur musnah semua mimpiku, hilang di angkasa. Dengan tak sengaja kau membuatku terumbang-ambing di angkasa. Hancur musnah semua mimpiku, hilang di angkasa. Hilang di angkasa. Terima kasih. Ada yang nak peluk Hadi? Ada yang nak peluk Hadi? Lupakan jauh-jauh sudah. Terus sekalian, Hadi Mirza. Halo. Sila duduk. Oh, apabila anda mendengar orang pekik-pekik gini, apa perasaan anda? Seronok sekali. Seronok sekali. Yalah, nyanyikan lagu sendiri. Diorang pun nyanyi sama-sama. Jadi perasaan tu seronok sekali. Baiklah, sebelum saya teruskan soalan, saya ada soalan daripada peminat anda di sini. Hai Hadi. Hai. Kenapa anda memilih untuk menerbitkan album sendiri dan bukan untuk bekerja dengan produser lain? Kenapakah anda? Kenapa Okey, dia senang je jawapan ni kerana dia rasa
proses pembikinan sebuah album ni Hadi harus lalui. Jadi dapat menghargai dengan lebih lagi kejayaan ni produknya juga dan juga ingin menambahkan ilmu pengetahuan lagi. Sudah dapat pengalaman tersebut? Sudah. Bagus. Lagi ingin menambahkan lagi ilmu. Nak terbitkan lagi? Terbitkan lagi sendiri. Silakan soalan kedua. Kalau Hadi bukan seorang penyanyi, apakah mungkin kerjaya anda? Kalau seorang penyanyi, awak nak jadi apa? Kalau Najib tengok Hadi ni agak-agak boleh jadi apa kalau bukan penyanyi? Pemain bowling. Bowling ya? Ya, mungkin. Tidak. Tak tahu mungkin 10 tahun yang lalu waktu National Service kan. Waktu tu dengan Singapore Police Force lah. Jadi ada rasa-rasa ura-ura ingin menjadi seorang yang memakai seragam kan, uniform. Mak pun adalah cakap kau pakai apa traffic police punya uniform tu, naik motor tu kan bagus. Oh, traffic police. Mungkin. Tapi tak jadi. Saya pun nak tahu sekarang Hadi, perancangan anda dalam album anda ini. Kerana Adri kurang kenal anda di Malaysia, itu satu kejutan bagi kita semua. Kenapakah begitu? Kenapakah tidak orang Malaysia lebih kenali anda sebagai seorang idola Asia mungkin? Apakah di manakah silapnya itu ataupun sesuatu yang belum dirancangkan sebaik-baiknya? Sebenarnya Agent Idol ni sebenarnya tak dirancang. Lagipun waktu tu Hadi memasuki pertandingan Agent Idol ni sebenarnya sebagai stepping stone ataupun ia adalah satu peluang keemasan lah. Tapi sejauh mana idola ASEAN ini telah menolong anda dalam kerjaya anda? Banyak dari segi peluang-peluang, dari segi bukan hanya menyanyi dari bahagian lain juga, dari berlakon ataupun menjadi pengacara, naik kereta api, turun naik kereta api. Jadi banyak ia membuka pintu laluan banyak jugalah. Jadi Hadi bersyukur jugalah. Jadi sekarang ni mungkin ramai orang yang cemburu. Ramai orang yang bukan cemburu tapi envy you. Kerana mungkin sekarang di Singapura ini tawaran anda tu banyak datang melimpah-limpah di TV, di pentas dan segalanya. Apakah selalu anda pertimbangkan sebelum anda menerima sesuatu atau menerima satu tawaran itu? Okey, pertama sekali Hadi sangat bersyukur menerima banyak tawaran kan. Tapi setiap tawaran tu harus dipertimbangkan dari segi adakah ia sesuai untuk Hadi dan juga adakah ia sebuah cabaran untuk Hadi. Hadi, I'm always trying to improve myself. Jadi kalau ia adalah sebuah cabaran, kita boleh pertimbangkan. Dan juga itulah jawapannya. Gelanggang hari ini bukan untuk Hadi Mirza, dia the star nampaknya. Gelanggang hari ini adalah dua artis tempatan kita penonton sekalian. Jadi, apakah mereka sudah siap? Sekarang kita dengar apa kata mereka. Saya ingin menjadi seorang penghibur lah, bukan setakat seorang penyanyi yang diri di atas pentas dan tak buat apa-apa tapi nyanyi je. Saya ingin menjadi seorang penghibur. Jadi di situlah Azmi rasa saya ingin lihat capability saya lah. Saya sejak ditawarkan berlakon kan, saya sudah lama tak nyanyi. Jadi apabila saya dapat peluang ni untuk menyanyi ni, apalagi curi can lah. Welcome back, selamat kembali ke Pop Agenda. Agenda kita diteruskan dan penilaian-penilaian di depan kita ni amatlah perlu. Mari kita perkenalkan. Pertama penonton sekalian, kita ada seorang poser, seorang penyusun, juru adun, juru mastering dari Malaysia, mastermind di sebalik kejayaan KRU, Adri. Penilaian seterusnya seorang komposer dan artis yang low profile tapi kesan karya beliau menyentuh banyak jiwa seperti lagu Separuh Jiwaku Pergi, Anang Hermansyah. Penilai ketiga wartawan yang punya mata dan pena yang tajam dan pandangan yang bernas, Hanim Muhammad Saleh. Baiklah, kalau anda sudah bersedia, mari kita dengar apa kata Syed Azmi. Saya jadi penyanyi sebab saya minat dengan menyanyi, bukan setakat suka-suka. Walaupun pada masa dulu saya ada main bola sepak, tapi saya teruskan menjadi seorang penyanyi kerana saya rasa setiap kali saya menyanyi tu it makes me feel happy. Saya gembira bila saya dapat lihat orang lain gembira bila tengok saya nyanyi.
Hey girl, you're rolling with the legend. Yeah, this is about time to let you know what's going on. Hey girl, you're rolling with the Sudah tak terhitung sekian kali kita putus cinta. Mungkin kamu tahu terbiak. Pandangan kita berbeza, kini ku mengerti yang pada kamu cinta kita buat sementara. Yeah. Aku rindu, ya aku rindu. Sekali pertama kita bertemu, akan aku buat apa saja, mengulang kembali peristiwa kita. Aku yang bersalah, aku yang mengaku karena takut jika kita tak kemana. Bagaimana aku bukan sempurna. Ku yang bersalah, ku yang mengaku karena takut jika cinta kita tak kemana. Sudah cukup masa, ku tak putus asa. Ku cuba menyelamatkan kita, nyanyi bersama. Jika kamu berada dalam situasi yang sama, cuba nyanyikan bersama. Walau apapun ku takkan putus asa. Mungkin ini salahku, terimalah ku seadanya. Kita semua berbeza, siapa yang sempurna, siapa aku bukan sempurna. Bagaimana aku bukan sempurna. Aku bukan sempurna. Aku bukan sempurna. Aku bukan sempurna. Mari kita dengar apa kata Syed Azmil. Syed Azmil. Saya tahu anda telah pernah berjinak-jinak menampakkan diri anda di Kuala Lumpur untuk mencari satu rezeki untuk menjadi pembukaan. Ceritakan sedikit pengalaman itu. Pengalaman itu pada tahun 2007 saya membuat persembahan di Anugerah Planet Music. Dan selepas itu Abang Ajai nampak persembahan saya, dia ketemu dan saya dan menawarkan kontrak untuk menjadi artis rakaman beliau. Adakah masih lagi di manage di sana? Masih. Dan anda telah ke sana dan anda mengetahui sedikit pergolakan di sana. Anda mengetahui sedikit cabaran, mungkin buruk dan baik. Ceritakan sedikit. Ada yang baik, ada yang buruk. Apa yang Azmi belajar, tak semestinya kita di Singapura sudah dikenali sebagai penyanyi. Tak semestinya kita pergi ke sana, semua orang akan suka kita. Jadi tak semestinya kita disukai ramai orang kat sini. Tapi kita pergi sana pun kita harus cater to the people in Malaysia. Dan saya juga tahu kalau anda di sana dan anda tahu balik di Singapura dunia ni ataupun pasaran itu makin kecil lagi. Tapi anda tetap ada, anda tetap berjuang. Kenapa anda ingin sudah mengetahui bahawa banyak lagi perkara-perkara liku-liku yang anda harus hadapi? Saya rasa saya mencapai cita-cita saya. Saya rasa untuk mencapai cita-cita saya untuk menjadi seorang penyanyi, walaupun apa walaupun kena blok, kita harus atasi benda itu untuk mencapai cita-cita kita. Tak semestinya kita ingin menjadi seorang penyanyi terus kita ditahan, ada
benda yang nak kita tempuhi dilarang, kita harus fight to achieve what we want. Anda sudah ready untuk dikritik oleh Sudah. para penilai kita hari ini? Sudah. Silakan kita mulakan dengan Adri dulu. I know you maybe you pengaruh you Neo or people like that. Tapi macam you agak kekok lah nak ni. I know you like it, but menyukai sesuatu tak bererti. Saya pun minat main bola tapi saya tak jadi pemain bola sepak kerana saya tak sebagus you main ke kan. Tapi the thing is apa you lebih ketengah kelebihan you. Macam tadi persembahan tadi saya nampak macam you rasa kekok, ada tak selesa dan sebagainya. I don't know whether this is your thing. You really betul-betul dapat menjiwai peranan tu. Dan saya rasa untuk pergi ke pasaran yang lebih wider audience di Malaysia ataupun di Indonesia, you harus faham apa yang senang dijiwai oleh pendengar dan rakyat. Tak salah buat R&B, tapi R&B is a concept, music concept. Tapi lagu harus ada jiwa kemelayuan di situ. Saya rasa itu yang penting. Jangan translatekan sesuatu dalam Inggeris, jadikan itu terus jadi. Saya rasa itu will never work. Okey, bagus. Anang pula bagaimana, Anang? Kamu sebenarnya punya postur yang cukup untuk menjadi seorang penyanyi R&B ya. Gaya kamu sebenarnya benar. Cuman vokal kamu enggak kamu gali lagi bagaimana mempersiapkan itu semua gitu. Jadi kelihatannya bahwa ini kalau kamu akan saya bandingkan dengan penyanyi Indonesia yang Vini Alfidiano ataupun Afgan gitu ya, ataupun sekarang Glenn yang lagi konser, belum ada apa-apanya, jauh sekali kamu, jauh sekali. Kamu harus benar-benar memanai bernyanyi yang tepat dulu. Setelah kamu memanai itu dengan tepat, kamu punya style, baru kamu bikin style dengan bergerak, lalu belajar dance yang baik. Di sini yang tidak sinkron. Makanya ada peminat kamu mungkin udahlah nyanyi lagu slow deh, maybe jangan upbeat. Karena kamu benar-benar kedodoran. Okey. Terima kasih Anang. Sabar ya, sabar. Kritikannya bagus. Dan saya nak tahan sebelum awak kritik dia. Saya nak tanya bila anda mendengar kritikan daripada Adri dan kritikan dari Anang sebagai seorang wartawan, adakah itu sesuatu yang pedas, yang menyedarkan kita? Adakah sesuatu yang harus kita benar-benar beri perhatian? Tentu sekali apa yang diketengahkan oleh Adri dan Anang adalah sebagai pembuka mata untuk Azmi bergerak. Take it seriously apa yang mereka katakan. Itu satu yang harus you pegang untuk ke tengah. Tapi sebagai wartawan yang telah melihat perkembangan Azmi sepanjang 5 tahun yang lalu, 6 tahun, 5 tahun lalu, saya sebenarnya melihat banyak kemajuan dalam diri Azmi. You semakin in fact, tadi saya sangat terhibur dengan cara persembahan you. Nampak lebih ada quite classy. And then, saya kenali Azmi sebagai seorang yang berani. Dia tahu apa yang dia nak lakukan. Sebab itu dulu ada rebel sikit keluar daripada pengurusan, buat keputusan sendiri pergi Malaysia, set his own target. I think itu yang karakter yang ada pada Azmi yang tak ada pada banyak penyanyi kita yang lain. Dia ada kemahuan. Cuma mungkin Azmi, apa yang buat saya rasa yang Azmi belum pergi lagi ialah lagu-lagu you. Lagu-lagu you kurang touch my heart. Okay? Seperti kata Eddie tadi, mungkin you perlu ada jiwa kemelayuan sikit. You kena sentuh hati jiwa-jiwa pendengar kita sikit untuk so that we can remember you better. Okey. Anda ada satu lagi lagu? Ada. Okey. Baiklah, penyanyi tempatan kita seterusnya. Bila saya disuruh, kata saya menyuruh dia menampilkan bakatnya, dia mungkin kurang senang kerana sudah lama tidak menyanyi, kerana selalu berlakon. Tapi saya rasa dia ada bakat dan mungkin kita lihat apa katanya. Nurfa. Menyanyi itu adalah cinta pertama saya dan mungkin seterusnya berlakon. Jadi saya lakukan ini kerana passion dan kerana cinta saya pada dunia industri ini.
cinta dia, ku cuba mengerti. Terima kasih. Norfa hari ini nampaknya gamam sikit, dia ada nervous sikit. Tapi mungkin dengan tumpukan anda semua, dia tidak akan nervous. Silakan, Norfa Sari. Norfa Sari, sudah lama anda tak menyanyi? Oh, lama sangat. Lama sekali. Maka itu anda nervous tadi. Nervous. Pertama kali dah lama sangat tak menyanyi. Anda juga memang sudah lama di bidang hiburan di tanah air kita ni. Jadi inilah satu kesempatan yang ingin saya berikan kepada anda. Terima kasih. Dan jadi kalau memberikan kesempatan, apakah yang anda inginkan untuk anda terus buat dalam bidang nyanyian, bukan dalam lakonan? Apakah kesempatan itu? Kalau mungkin kesempatan ni saya diberikan, mungkin kalau daripada mereka akan berikan kelemahan saya. Saya selama ni mungkin saya menyanyi, saya tak tahu mana kelemahan saya. Saya I'm not a perfect singer, I'm still learning. So I would like to know more. Saya nak tahu lebih lanjut mana silap saya, mana kelemahan saya. Okey. Jadi kalau terakhir nak tanya lagi, berlakon dengan nyanyian, mana satukah you benar-benar nak menuju ke arah yang dinamakan kejayaan dalam bidang karya anda? Seperti saya katakan, nyanyian cinta pertama. Jadi kalau berlakon tu berlaku selepas saya memasuki anugerah 12 iaitu 10 tahun yang lalu, 13 tahun yang lalu. Selepas itu saya tidak mempunyai banyak tawaran menyanyi, mungkin tidak secara membuat album ke ataupun tidak secara banyak seperti bidang lakonan. Tapi kalau boleh sekarang, saya nak juga rindu sangat dalam bidang nyanyian ni. I want to make a comeback lah, insyaAllah. Okey. Kalau diberi peluang. Sekarang saya sekali ingin anda dengar kritikan daripada dua penilai ini. Terima kenyataan, kalau harus ke sana, harus ke sini, anda pastikan. Silakan Ana. Kalau kamu hanya coba untuk bikin album aja, ini laku atau enggak, ya bolehlah. Tapi kalau kamu benar akan serius bernyanyi lagi, dari penampilan tadi, wow, harus belajar lagi, harus dikeluarkan lagi. Kalau aku bilang, sebelum kamu melangkah lebih jauh, nanti akan meninggalkan dunia acting, mending menurut aku adalah jangan tinggalkan acting, kamu terus berakting. Bernyanyi hanya hobi saja. Dia bisa. Kalau melihat kemampuan tadi kan. Okey. Memang itu yang sedang dipikirkan, sedang dicari-cari. Karena itulah dianya ada di Pop Bercanda. Adri. Kalau dari segi bakat, terus terang tadi saya pun sentiasa tercari-cari Singapura ni siapa penyanyi perempuan yang boleh top, siapa yang top. Memang belum tak ada. Dan saya tengok tadi saya nak, oh okay, come out, nice package. Saya agak hampa bila cakap ada anak tadi sikit. But anyway, joke. I think you should use your status sebagai seorang selebriti yang popular, pelakon, dan tarik peminat dari segi, oh, you check out my nyanyian, rather than trying to force them to like you that way, kan? So lebih kepada you can record a few singles, you know, dan just for the fun of it, dan people akan mungkin terhibur dan orang akan menonton you pelakon yang menyanyi, bukan penyanyi yang cuba berlakon, you know. Because saya rasa yang utama mungkin you better stick with apa yang dah establish sekarang ialah kalau lakonan, go with that. Dan you can do a hobby dari segi nyanyian lah. Hani, bagaimana anda telah melihat perkembangannya? Adakah masanya telah terlambat? Mungkin, Norfa? Masih boleh diselamatkan lah. You sebenarnya ada niche tau. Apa tu? Saya pernah dengar Nova menyanyi lagu-lagu irama kemelayuan. Tradisional. Suara dia memang best kalau buat lagu-lagu Melayu tradisional. Jadi kalau you can concentrate on that, saya rasa insyaAllah boleh pergi kalau boleh cuba. Thank you. Wah. Sebentar lagi mereka akan nyanyi 2 buah lagu. Dari mana agenda kita diteruskan. Okey, saya akan menyanyikan lagu Merpati daripada Hadi Mirza. Perubahan yang ada pada lagu tu, sebelum ni Merpati adalah satu lagu ballad. Tapi sekarang lagu dia saya telah ubahkan menjadi lebih rancak seperti Neo macam itulah kan.
pun senyummu masih ada di jiwaku. Oh ada, oh senyummu, oh ada di jiwaku. Oh ada. Memori cinta berbunga mengingat diingatan. Ayo kemana? Sini kemana? Memori. Saya. Apa pula yang akan dikatakan oleh Hadi Mirza? Bagaimana persembahan tadi? Lagu tadi telah ditulis oleh Hadi Mirza. Hadi Mirza. Silakan. Macam brother. Good, bro. Best brother. Best lah, brother. Yelah, lagu tu dah diubah arrangement dia. So, it's very interesting and jadi saya rasa bangga juga yang that you take your time to actually rearrange the song dengan ada dancer semua. So, thanks a lot brother. I think it's good and thank you. Lepas ni lagu kasih ya. Kasih balik ya. Okey, boleh. Okey. Dan apakah Norfa bisa memikat terus walaupun ada masalahnya? Kita lihat apa kata Norfa. Saya akan menyanyikan lagu Kepadanya daripada Hadi Mirza dan juga Taufik Batisa. Saya memilih lagu tu kerana saya rasa lagu tu sangat sesuai dengan saya dan juga saya sangat-sangat suka dengan liriknya. Kali ini pula saya akan membuatkan satu kelainan, mungkin berbeza sedikit dengan apa yang mereka nyanyikan. Jiwa tersiksa hingga terasa, berikan ku pelita, hadirkan cahaya. Ku masih tertanya kemana arahku untuk hidup di dunia. Beriku petanda, wahai manusia, sedarlah dirimu. Hidup di dunia hanya sementara. Yakinkan diri padanya, biar terluka. Hapuskan sensimu, ialah petunjuk buat segalanya. Arahkan diri padanya. Arahkan dirimu kepadanya. Wahai manusia, sedarlah dirimu. Hidup di dunia hanya sementara. Yakinkan diri padanya, biar terluka. Hapuskan sensimu, ialah petunjuk buat segalanya. Arahkan diri padanya. Terima kasih. Saya harap persembahan itu akan menukar sedikit pandangan para penilai kita. Tapi sebelum kita dengar dulu, Hadi Mirza, macam mana suka anda seorang wanita menyanyikan lagu anda? Pertama sekali? Apa pertama kali anda mendengar lagu anda? First time dengar,
Actually sebenarnya pertama kali dengar Nova nyanyi. Nova. Oh iya ke? Awak tengok TV mana tahun-tahun ni? Awak TV Batam ke? Dan tak pernah untuk imagine ya suara wanita untuk lagu ni. Jadi Nova, I think you did very well. Kudos. Great. Oh. Nova, you did very well. Oh, I see. Okay, sekarang mari kita persilakan Syed Azmir. Sekali lagi. Inilah saat-saat yang dipanggil saat-saat Hanim Muhammad Saleh. Basilah korang. Lagi sekali. 1, 2, 3. Hanim, mungkin anda telah siap 2 soalan. Untuk Syed Azmir dan Nova, mungkin 2 soalan yang berbeza sekali. Silakan dengan Syed Azmir. Okey, Syed Azmir, seperti yang dikatakan. Alah, macam tak biasa je kita. Okey, seperti yang dikatakan oleh Anang dan Adri tadi, bakat seperti you ada banyak yang ada di Malaysia dan Indonesia. Jadi, kenapa Syed Azmir rasa orang Malaysia dan Indonesia perlu terima Syed Azmir kalau sudah mau berada di sana? Kenapakah you rasa mereka perlu menerima anda? Tapi saya rasa mungkin saya mula dengan soalan tu. Saya rasa sebelum saya pergi ke Malaysia ataupun pergi ke Indonesia, saya rasa saya akan ambil nasihat Abang Edi dan juga Anang untuk memperbaiki lagi vokal saya. Jadi kalau vokal saya itu dah diperbaiki, saya pergi ke Malaysia dan saya rasa kenapa mereka boleh terima saya, mungkin sebab saya unik. Walaupun ada yang banyak, tapi saya stick to my ground. I still do whatever I want to do, that is R&B. Ya, okey. Nurfa Sari pula. Nurfa, suami baik? Alhamdulillah. Okey, bagus. Okay, soalan pun ada berkaitan dengan suami juga. Oh, macam kita dah tahu saja. Memandangkan Nova ikut suami kan di Jakarta, Indonesia. Sejauh mana Nurfa sanggup korbankan kejayaan Nurfa sendiri demi kejayaan suami? Saya rasa itu tak jadi masalah lah kalau saya tidak di Singapura kan, saya di Jakarta, saya tidak melakukan apa-apa. Tapi kalau kirakan saya korbankan kejayaan saya kan. Tapi kalau saya pulang, saya cuba sedaya upaya untuk membuat apa yang perlulah untuk mengembangkan kejayaan saya. Oh, okey. Komen anda, Hanim? Jawapannya kedua-dua okey. Saya tertarik dengan jawapan Azmi, maknanya dia tahu diri. Maknanya kalau dia dah pergi tu, dia dah siap lah. Siap dulu lah sebelum jadi, pergi kan. Jadi jawapannya, alhamdulillah okey. Anang ketawa. Bagus. Walaupun awak tak betul, tapi awak tetap tahu di mana geran awak. Tak betul tapi tetap 5 tahun. Tetap, ya betul. Yes. Biar R tak betul, jangan otak tak betul. Tahu ah. Silakan. Jawapan Nova pun okey, no problem. Yeah. Cuma kalau dapat colour lagi, make it more interesting lah. Okey. Dan sebentar lagi kita akan tahu sama ada Anang dan juga Adri akan menerima lamaran kita di Pop Agenda. Maukah anda bekerjasama bersama dengan Syed Azmir dan Nurfa Sari? Persembahan yang lebih original mungkin. Karena faktor dia awal sudah gamang. Yeah! Dan anda ingin kata terakhir kepada penilai kita? Terima kasih atas kritikan kamu semua. Saya akan ambil itu dan untuk memperbaiki lagi diri saya lah. Untuk memperjuangkan lagi diri saya untuk menjadi seorang penyanyi. Kita punya keyword dalam rancangan Pop Agenda memperbaiki nampaknya. Memperbaiki lah. Ini kan macam mesin gitu Sila, awak nak memperbaiki apa-apa? Baru sekarang saya tahu saya kurang itu pinch punch Oh, punch. Pinch pula. Pinch gini, punch gini. Okey? Alright, salah namanya. Baiklah, mungkin soalan yang selalu kita tanyakan kepada penilai-penilai kita di rancangan Pop Agenda ini supaya kita lebih terang sama ada jauh manakah artis-artis kita boleh meninjau dan menembus pasaran serantau. Adri dan Anang, maukah anda bekerjasama di masa hadapan bersama dengan artis tempatan kita, Syed Azmir dan Nurfa Sari?
Silakan, Adri. Azmi, saya rasa R&B is not your thing lah, brother. Sorry lah, I pun ikut juga. Hadi tadi cakap brother kan. I don't think itu you can carry the genre sebaik mungkin. Kerana saya rasa R&B ni ialah sebuah konsep di mana nyanyian itu yang number one, kan? I think kalau you lebih melayukan sikit you punya music, it's okay. Saya rasa lagu nombor 2 tadi tu sedap sikit lah, lagu dia ada dekat situ. Tapi boleh masukkan touch of arrangement dengan kumpulan slick dan mungkin ada kelainan di situ. Tapi kalau untuk di ekspor ke Malaysia ataupun Indonesia, saya rasa bagi Malaysia, saya pihak negara saya Malaysia macam dah jadi ni sangat. Saya rasa we're not ready to accept you as an R&B singer. If you change your format, persembahan yang lebih original dan lebih Melayu, mungkin. Tapi sebagai penyanyi R&B, saya rasa Ajaib pun pernah bagi tahu you kenapa dia tak nak buat irama dance. Saya pasti dia pernah cakap R&B ni mungkin tak sesuai dengan you. I don't know, pernah tak dia cakap dekat situ. I think maybe he's right as well. So you should consider, people around you should bagi encouragement yang what's the best for you now. So I think keputusan dia not as an R&B singer. If you represent rebrand yourself dengan cara yang lebih original dan unik, mungkin insya-Allah. Bagaimana Adri? Saya rasa sebagai penyanyi no, tapi kalau mungkin sebagai pelakon yang menyanyi dalam sebuah movie musical, sebenarnya ada rancangan saya untuk terbitkan satu musical filem nanti berkenaan Aziz Sata, seorang warga Singapura juga, tapi dah ke sana, mungkin sebagai salah satu watak you can play that. That means you can still play a part in a acting come singing punya part. But as a singer, I think dekat Singapura you buat as a hobby, insya-Allah mungkin ada peminat yang bagi sokong. Jadi mungkin masa depan Adri ingin bekerjasama dengan dia. Insya-Allah. Baik, silakan Anang. Kalau saya bilang dia mau jadi R&B singer maupun tidak, sebenarnya Azmi benar gali lagi sebagai penyanyi, nanti akan menemukan jati diri kamu kemana sebetulnya. Di situ kamu akan bisa mengekspor kamu akan kemana. Tapi kalau kamu akan masuk ke pasar Indonesia dengan potensi kamu hari ini, kamu akan nothing. Dan aku belum bisa bekerjasama dengan kamu. Okay. Bagaimana dengan Norfa? Nova, dia sebenarnya memiliki suara yang cukup komersial, memiliki daya komersial sebetulnya. Cuman karena faktor dia awal sudah gamang, sudah bingung antara dia berlakon maupun bernyanyi. Nah makanya saya tadi bilang bahwa penting peletakan batu pertama dan seriously harus kemana dan fokus, itu penting. Nah di sini karena kamu memiliki, memang kamu bilang bahwa awalnya kamu adalah kepingin bernyanyi, tapi karena asik berpelakon akhirnya lupa. Keputusan? Keputusannya adalah no. Okey. Terima kasih dan saya berterima kasih kepada anda dua kerana telah menerima kita punya cabaran dan challenge. Nampaknya agenda kita berakhir pada malam ini. Minggu depan kita ada lebih lagi agenda. Jadi sekarang kita persilakan Hadi Mirza untuk menyanyikan lagu penutupnya. Hadi Mirza! Ku tetapkan menunggumu, walau apapun berlaku. Ku tetapkan bersamamu, hanya waktu yang berlalu. Ku impikan di kau selalu, hanya itu yang ku mampu. Masih terasa sentuhmu, kapan lagi kan bertemu. Ku berjanjikan selalu di sampingmu, walau jauh, jauh ke ujung dunia ini. Ku tetapkan menunggumu, jangan
rasa sentuhmu. Kapan lagi kan bertemu? Ku berjanjikan selalu di sampingmu walau jauh, jauh ke ujung dunia ini. Ku tetapkan menunggumu. Jangan bimbang, jangan ragu, kau tetap bintang hatiku, kekal sehingga akhir hayatku. Ku tetapkan menunggu, ku tetapkan menunggu. Nufa rasa mungkin Nufa sudah lama sangat tak menyanyi, so I kind of lose the momentum and the rhythm, and sebab dah lama sangat kan tak berada di tasik menyanyi. Jadi kalau diberi peluang untuk mungkin praktis lagi lebih, mungkin insya-Allah boleh lakukan yang terbaik lah. Okay, saya rasa ketika yang diberi kepada saya, yang mereka kata saya bukan penyanyi R&B. Saya rasa saya bermula dengan R&B dan selepas 4 tahun pun saya masih nyanyi R&B, kecuali pada album saya yang pertama. Peminat-peminat di Singapura juga rasa saya lebih sesuai menyanyikan lagu-lagu R&B. Jadi saya macam mana pun orang suruh saya tukar, saya tetap stay akan menjadi seorang penyanyi R&B kerana saya rasa saya lebih berselesa. Takkan saya nak nyanyi lagu dandut pula kan.